Hi parents, this is an easy way to teach your kids how to add two numbers together. Apabila menambah nombor kecil kepada nombor yang lebih besar, mulakan dengan nombor yang lebih besar dan gunakan jari anda untuk menunjukkan nombor yang lebih kecil. For example, let's try 8 plus 3. Hold out the smaller number on your fingers, which is 3, and start from 8. Mula mengira daripada nombor yang lebih besar dan teruskan dengan bilangan jari. 8, 9, 10, 11. Amazing, Mimi! Now let's try 4 plus 9. Hold out the smaller number, which is 4, and start from the bigger number, which is 9. 9, 10, 11, 12, 13. Whee! Happy learning, parents! Try this out and tag us. Bye-bye! Jumpa lagi!